Assalamualaikum dan salam sejahtera kembali lagi di Tengku Channel. Jadi guys, apa kabar kalian yang menonton video ni? Saya doakan semoga kalian semua berada di dalam keadaan yang sehat dan sentiasa dirahmati serta diridhoi oleh Allah SWT. Okey, pada kali ini saya akan mereaksi dan tertarik untuk mereaksi satu video bertajuk Kenapa kita tak pernah dengar nama Cina di Indonesia? Benarkah guys? Ya, seriuslah guys. Saya tidak pernah dengar nama Cina di Indonesia. Sedangkan di Indonesia kan ramai penduduknya. Jadi orang Cina pun ada di Indonesia, tetapi saya tidak pernah mendengar nama Cina di Indonesia ini. Kalau di Malaysia kita bisa kenal ya, melalui nama saja pun sudah kenal ini bangsa Cina begitu. Tapi di Indonesia kenapa agak-agaknya tidak ada nama Cina, sedangkan ada orang Cina juga di situ. Nah, di sini ada satu video, mungkin di sini akan terungkai setiap persoalan yang bermain di minda saya ini guys. Jadi kenapa kita tak dengar nama Cina di Indonesia? So, saya mau tahu apa sebabnya di Indonesia tidak ada nama Cina guys. Jadi langsung kita saksikan klip video ni dari channel ML Studio ya. So kepada kalian yang menonton video ni, support juga lah dia punya channel ya, kerana di dalam channelnya ni banyak informasi yang menarik lah dia sharing kepada kita semua. Jadi mari kita tengok kenapa kita tak pernah dengar nama Cina di Indonesia. So langsung kita saksikan klip video ni bersama-sama. Jom. Korang tahu tak yang di negara Indonesia ada etnik Cina? Orang Chinese ya. lah. Orang Indonesia ni nama sama semua kan. So ada ke bangsa lain? Tetapi di Indonesia mereka tak panggil orang Cina tu sebagai bangsa Cina ataupun etnik Cina. Mereka memanggil orang Cina tu sebagai etnik ataupun orang Tionghoa. Jadi sejarah dia macam mana orang Tionghoa ni boleh datang ke bumi Indonesia daripada tanah besar Cina. Okey, semuanya bermula pada abad ke-16 dan 17 apabila pedagang-pedagang, para pekerja yang nak bermigrasi dari tanah besar Cina datang ke sama ada ke tanah Melayu ataupun ke Jakarta. Jadi kebanyakan orang Tionghoa daripada tanah besar ni datang daripada Fujian dan juga dari Guangdong. Populasi masyarakat Tionghoa di Indonesia pada hari ini mempunyai seramai lebih kurang 7 juta rakyat. Oh, ramai ya guys. Rakyat ini adalah masyarakat Tionghoa yang kini sudah menjadi warga negara Indonesia dan mereka banyak menetap di Jakarta dan juga di Bandar Medan dan juga di bahagian Kalimantan. Untuk kita menjawab macam mana nama-nama Indonesia ni boleh ada kepada etnik Cina, kepada etnik Tionghoa, apabila pada tahun 1955 apabila kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia yang dipimpin oleh Jeneral Soeharto telah pun membuat satu treaty, membuat satu perjanjian yang bernama Dual Nationality Treaty, iaitu perjanjian dua kerakyatan yang ditandatangani oleh kerajaan China dan juga kerajaan Indonesia. Kenapa perjanjian ini perlu dibuat oleh kedua-dua negara berkenaan? Sebab di peringkat negara China, mereka mengiktiraf kerakyatan itu melalui prinsip undang-undang bernama jus sanguinis. Okay, jus sanguinis ni apa? Jus sanguinis ni adalah right of blood. Jadi sesiapa saja yang mempunyai darah keturunan daripada ibu bapanya orang Cina, mereka akan automatik dapat kerakyatan Cina pada ketika itu. So itu di situ. Right of blood itu terpakai di negara Cina. Dan di peringkat Indonesia pula, mereka mengamalkan prinsip jus solai. Jus solai ni adalah right of land. Apabila Indonesia mengiktiraf, sesiapa yang lahir saja di bumi Indonesia akan diberikan kerakyatan Indonesia. Jadi pada ketika itu timbul satu konflik yang melibatkan kepada generasi yang kedua atau ketiga lah yang tinggal di Indonesia pada ketika itu. Generasi ini dia akan dapat dua kerakyatan, yang mana perkara ini bercanggah lah dengan undang-undang masing-masing. Sebab pasal kalau di China yang asal ada keturunan ataupun darah China tu, dia otomatik jadi warga negara. Jadi di sini di Indonesia, kalau dia lahir di Indonesia bermakna satu warga negara China, satu di Indonesia. Ada dua lah dia punya kewarganegaraan ya. Okey, kita sambung. Negara China dan negara Indonesia tidak membenarkan dual nationality, tidak seperti di UK, US dan Canada. Jadi itu kena pilih membenarkan salah ya. satu. So
perjanjian yang saya cerita tadi telah pun digagaskan oleh pihak Indonesia dan juga pihak China untuk menyelesaikan masalah konflik dua kerakyatan ini. Secara ringkasnya di dalam perjanjian tersebut, ia menyatakan memberi peluang, memberi option kepada orang Tionghoa ini, generasi yang baru, untuk memilih sama ada nak pilih menjadi rakyat Indonesia atau menjadi rakyat China. Oh, dibagi pilihan begitu. Objektif kenapa Dual National Treaty itu ditandatangani oleh pihak China dan juga pihak Indonesia. Jadi implikasi daripada Dual National Treaty itu menyebabkan 2/3 generasi baru Tionghoa ini memilih untuk menjadi rakyat Indonesia dan 1/3 lagi memilih untuk menjadi rakyat China. Jadi mereka akan kembali, yang 1/3 ni akan kembali ke tanah besar China lah. Jadi 2/3 memilih, yang lain tinggal, yang lain kembali. Indonesia. Dan selepas perjanjian itu yang sampai hari ini tu kan, keturunan-keturunannya kerakyatan ni, Presiden Suharto ini telah menjalankan satu pimpinan baru yang dipanggil sebagai New Order, arahan baru. Jadi di bawah New Order ini, Presiden Suharto telah membuat satu tindakan yang agak keras, rejim yang keras, yang beliau mahu satu pengasimilisasian. Presiden Suharto ni nak asimilasikan masyarakat Tionghoa ini ke dalam masyarakat Indonesia. Jadi apa yang beliau nak buat adalah mengindonesiakan orang Tionghoa ini. Jadi apa yang Presiden Suharto ni jalankan sebenarnya agak kejam dalam satu pandangan perspektif, apabila beliau telah mengharamkan budaya Cina, telah mengharamkan bahasa Cina, telah mengharamkan nama-nama Cina. Kalau contoh nama seorang A ni lah, nama dia Yong Yilun, beliau terpaksa tukar kepada nama berunsur Indonesia menjadi nama Sudiarto ke, tapi dia orang ditukar Tionghoa, nama tu kena ditukar, dan budaya pun dah tak boleh amalkan secara awam, dan juga apa-apa perayaan, apa festival tidak boleh diraikan, sehingga bahasa ibunda mereka pun tak boleh diguna pakai. Kesannya sehingga ke hari ini, orang Tionghoa yang berbangsa Tionghoa akan bercakap bahasa utama mereka adalah bahasa Indonesia, sehingga ada yang tak boleh nak bercakap bahasa Mandarin pun. Pantas saja di Indonesia orang Tionghoa mereka semua fasih berbahasa Indonesia. Rupanya di sini bermulanya ya, sebabnya bagaimana perkara ini boleh berlaku, diwajibkan untuk bercakap dalam bahasa Indonesia. Ya, kan lain-lain negara dia punya cara perundangan lain. Jadi di Indonesia buat macam tu. Bahasa Hokkien mereka dah tak boleh sebut sebab memang mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan. Tak boleh sebut sebab memang saya Tionghoa 100% Indonesia. Mereka dah diasimilasikan oleh bawah pimpinan Presiden Suharto yang saya. Ini cara presiden masa itu menyatu padukan rakyat. Saya nampak di sini dia punya kesan positif, kebersatuan itu. Tadi. Lagi satu, apa yang new order yang nak dibuat oleh Presiden Suharto ni. Presiden Suharto ni beliau tahu orang Tionghoa di negara Indonesia mempunyai keupayaan ataupun ability untuk menjalankan perniagaan. Jadi beliau tak sekat, beliau galakkan orang Tionghoa ni untuk berniaga, untuk berdagang, tetapi orang Tionghoa tidak dibenarkan langsung untuk menyertai sistem politik di Indonesia. Jadi sistem politik di Indonesia hanya boleh disertai oleh masyarakat pribumi Indonesia sahaja. Begitu. Sehinggalah apabila Presiden Suharto digulingkan, kemudiannya Presiden B.J. Habibie mengambil alih peranan sebagai Presiden Indonesia. Beliau telah pun mengubah new order berkenaan. Beliau telah pun membatalkanlah. Beliau nak mengiktiraf orang Tionghoa ni juga adalah masyarakat di Indonesia. Jadi salah satu action apa yang Presiden B.J. Habibie ni buat, beliau telah pun membatalkan ataupun ban perkataan pribumi dan juga non-pribumi di dalam perlembagaan Indonesia. Jadi dah tak ada dah term pribumi, dah tak ada dah term non-pribumi, hanyalah orang Indonesia sahaja. Itu salah satu proses reformasi lah yang ingin dijalankan oleh Presiden B.J. Habibie. Dan ini cara untuk seragamkan semua supaya tidak ada tinggi rendah begitu, supaya tidak ada rasa asobiah begitu. Bagus tahu pada tahun 2000 caranya. Apabila presiden baru yang bernama Abdul Rahman Wahid atau Gus Dur, Presiden Abdul Rahman Wahid ni juga telah membuat satu reformasi untuk mengiktiraf masyarakat Tionghoa apabila beliau telah membatalkan pengharaman perayaan ataupun festival orang Tionghoa. Maksudnya selepas ini Chinese New Year dah boleh diraikan secara awam, dah tak ada sekatan dah.
Dan kemudiannya pada tahun 2002 apabila presiden baru mengambil alih iaitu Megawati Soekarno Putri, beliau telah pun affirm dengan apa yang B.J. Habibie dan Presiden Abdul Rahman Wahid buat. Beliau telah pun mengisytiharkan sebagai Chinese New Year itu, sambutan tahun baru Cina, sebagai cuti umum. Dan di bawah Presiden Megawati Soekarno Putri juga beliau telah membenarkan orang Tionghoa untuk bergiat aktif dalam politik. Mereka bukan saja boleh melakukan perniagaan, tapi kini mereka boleh menyertai politik secara terang-terangan. Tak ada masalah nak lantik sebagai menteri ataupun sebagai bawah sistem pentadbiran kerajaan dan sebagainya. Oh, menarik ya informasi ini. Saya tengok di sini kesan daripada apa yang dilakukan itu masyarakat Tionghoa ini apabila diseragamkan menggunakan satu bahasa, lepas tu masa berganti pemimpin, dia ada penambahbaikan ya untuk memantapkan lagi bagaimana Indonesia itu menyatu padukan rakyat Indonesia itu. Saya nampak di sini poin yang dilakukan ini, kebersamaan dan juga pemersatu bangsa dengan hanya menggunakan bahasa Indonesia itu saja dapat memberi semua orang rasa adil begitu ya. Dan tidak ada lagi membeza-bezakan. Sungguh pun masyarakat Tionghoa, tetapi mereka ini adalah rakyat Indonesia, tidak ada non-pribumi begitu, sama rata. Malah di awal itu tidak dibenarkan untuk menjadi pemimpin gitu, tetapi akhirnya saat ini boleh sudah. Jadi dari segi semua itu dapat dinikmati ya bersama-sama, asalkan dia itu adalah rakyat Indonesia, tidak kira sudah ya non pribumi ataupun dia bangsa apa ya. Yang saya nampak di sini, inilah satu cara bagaimana Indonesia itu, kekuatan Indonesia di sini ya, rakyatnya bersatu, tidak kira bangsa apapun. Saya ingat bukan saja Cina, tetapi mungkin India ataupun sebagainya, semua itu menggunakan bahasa Indonesia. Jadi dengan menggunakan bahasa yang satu, mereka dapat bersatu sampai ke hari ini. Saya nampak walaupun di mana mereka berada ya, yang golongan Tionghoa ini, tetapi mereka punya kepekatan berbahasa Indonesia tuh sangatlah jelas ya. Ada yang sampai tidak dapat lagi bercakap bahasa asal mereka. Tetapi inilah, bila tinggal ataupun berhijrah di negara itu kan, mana-mana negara lah, seperti mana yang dilakukan oleh Indonesia ini adalah satu pengukuhan untuk menjadikan negara tersebut sentiasa aman ya, dan tidak ada perselisihan paham di situ gara-gara mungkin dia lebih, yang ini kurang. Tetapi di sini semuanya sama dengan menggunakan satu bahasa, dan juga sehingga kan nama itu pun ditukar menjadi nama yang seperti nama Indonesia itu. Jadi ini menunjukkan bahwa keseragaman ke semua pihak dari segi pendidikan saya nampak di situ. Jadi di situ tidak ada membeza-bezakan, tidak adalah orang berprasangka ataupun sakit hati dia lebih saya kurang, tidak ada. Saya nampak keadilan di sini. Jadi inilah yang saya dapat pelajari untuk menjadikan sebuah negara itu agar tidak ada pertelingkahan sesama rakyat kan, macam di Indonesia nih. Sungguh pun bangsa Cina, bangsa suku-suku yang lain, tetapi mereka dapat hidup bersatu, aman, damai dan juga harmoni. Jadi Indonesia telah melakukan perkara ini dan telah terbukti hari ini. Indonesia dari segi dia punya keanekaragaman, lepas tu dia punya sosial di Indonesia tu sangat menghormati antara satu sama yang lain. Jadi bayangkan kalau negara-negara lain guys, yang membeza-bezakan etnik, suku, mesti ada rasa tidak puas hati begitu kan. Tapi apapun, saya dapat pengajaran di sini dan juga dapat memahami bagaimana negara Indonesia boleh bersatu sampai ke hari ini dengan kekuatan menggunakan satu bahasa. Dan juga Indonesia hari ini dikenali sebagai negara yang sangat ramah. Amat mudah lah kalau saya tengok pergi ke Indonesia nih, kita bercakap bahasa Indonesia, semua orang dapat tahu di bahasa Indonesia itu. Nah, jadi apapun info ini amat menarik ya guys, sebagai tambahan maklumat pada diri saya juga. Dan apa yang telah dilakukan oleh Indonesia ini
adalah satu cara untuk menyatu padukan rakyat Indonesia. Nah, itu saja dari saya guys. Bagaimana pandangan kalian terkait dengan perkara ini? Nanti kalian boleh komen lah di bawah ya. Sampai jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.